对 7:30 而已啊。那 teacher 那边英文。然后 maybe the teacher late or something. 哎呦，哎呀 ，class 啊 ，you see look around, I still feel annoyed. Now the only thing that I regret for signing up for this class is why the amoy so less one. 哎呦 ，you look at the other class. Yeah, this class, B class. Almost there, we just one more science com only mah. Then they got more amoy than us. No pay, right? Why the girls don't like science com? The girl maybe they don't like computer or something, maybe. I don't know. They don't like computer. Maybe. Oh my love. 머리 빨고 머리 엄마 Selamat pagi cikgu. Boleh duduk. Terima kasih cikgu. Baik, murid 4B. Saya adalah guru tingkatan anda semua. Saya ajar sejarah tingkatan 4, sejarah tingkatan 5, sains komputer dan admat. Hebat 老师 cikgu ini 啊。其实很多，你老师都要选班长，你去年当过班，而且你去当班长啊。不要，我们哪里收钱不了？很多早上跟你拿是你放学去吃饭哦。他的责任也是一样啊。不要，很闲呢。去啦。cikgu 别跌了。上报，去啊！猫，去干嘛？哎，什么？去把它。Kau mau pilih saya, saya. Ah bagus, Dadison ke apa Kedi? Kedison, ah bagus. Boleh. Siapa nak jadi penolong ketuk? Yeah. Abi naik, amoi kecil boleh buat kerja dengan bagus. Mari. Okey, tepuk. Ini dua orang adalah ketua dan penolong ketua tingkatan 4B. Tepuk lagi. Ah, bagus. Oi. Kenapa kau lambat sangat? Iya. First day of school kan. Cepat masuk. Oi, 你做什么？哦，没有哎，这样子，其实我们两个没有做到哦。随便啦、啊，不用做，没有时间啊。是啊。罚就罚啦、啊，那不重要啊。这个 report 有什么？就有用没出大学？你讲啊，等下我们不要被罚。啊，随便，不要做。Oi, cepat salin, tengok amoy ah. Oi. Eh, 你现在没一点环节，要不要去哪里买东西吃？随便啊，你要什么？当当咪咪啊 ，roller coaster 啊 ，Pringles 啊 ，snack 菇啊，绿茶。我还好一点。也 OK。你们需要去买？谁去买啊？Selamat pagi, saya guru anak Encik. Peperiksaan dia kali ini, keputusannya agak bagus. Tetapi, kelakuan dia dalam kelas tak bagus sangat. Dia selalu tidur dalam kelas, tak buat homework, tak hantar homework. Banyak cikgu ada komplain.
Ya ke, tapi dia senasa sibuk sampai malam eh. Saya tengok dia sangat rajin. Petang dia pergi pun tuition. Saya pagi bayar duit tau tak? Ya, keputusan anak Encik memang bagus. Tetapi tengok, homework tak buat tau tak? Homework tak buat. Selalu tidur dalam kelas. Buat homework sampai lewat malam. Tetapi datang sekolah tak dengar kata cikgu langsung. Okay, saya pantau dia di rumah. Thank you, cikgu. In the past 2 weeks, the number of cases of COVID-19 outside China has increased 13-fold, and the number of affected countries has tripled. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Situasi semasa wabak ini memerlukan tindakan drastik diambil bagi memulihkan keadaan secepat mungkin. Dan untuk itu, kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan. 156 kes baru yang telah dilaporkan. 212 kes terbaru yang dilaporkan. Jadi sekolah mungkin tidak akan dibuka lebih awal. Sementara itu, anak-anak kita perlu belajar di rumah.老师起床了，老师。五阶班其实有看到画面吗？他回答。
老师也听得到我们讲话呗？我没有听到什么话。老师，你听到我们讲话没？听到，而且还挺听的。Never gonna give you up。你听到我吗？来，同学，现在听到吗？我们听到。来，听到，声音都给反应。给帮了爸爸的。老师开两个闭了，老师。喂，喂。还是听不到啊？喂。啊，听到。没有人给反应的，听到就。三个蛋。听到老鼠的声音啊！但是你们要。回答，我看我听到你们的声音没有？哇！Ya, di situ kita boleh tengok. Terdapat beberapa jenis orang yang baru nak start. Laki bagus, dia boleh jawab. Itu dia buat kerja sendiri. Yang ni masih mengajar. Yang bomat, yang bomat. Main handphone. Ini dia yang boleh tau yang bomat. Ini jalan berapa laju? Ini jalan berapa laju? Ah, ini jalan berapa hal laju? You tahu? Laju. Brandon, ngobrol lah. Cikgu, rumah pipe ada bocor tak? Hah? Pipe rumah ada bocor tak? Tak ada, kenapa? Tak apa. Janganlah main-main ni kan? Cikgu tahu hak laju, cikgu. Pai! Kau sang hao eh? Miu san ying eh?谢谢那时候的很的放课下课你的很多声音哎，现在呢，会吗？你给一点 feedback 回来呢，听得懂没有？哎，我要你们全部人跟我讲会嘞，才我知道你们有存在哎，不然你们在吃早餐啊？Teacher, you muted, teacher. 老师，你的麦关了。哦，我的麦关了。OK. Kerajaan hari ini memutuskan untuk melanjutkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan untuk tempoh 2 minggu lagi. 208 kes baru yang telah dilaporkan. Jelas terbukti bahawa sehari penyiagaan kita tak berjalan, kita rugi RM2.4 bilion. Tarikh peperiksaan SPM dan SVM akan ditunda kepada suku pertama tahun 2021. Teacher, the last question number donkey is what answer. Hah? Ada? Number donkey. Ni. Energy. Gadison, Kaizi. Ya sayang. Orang ni nakal eh. Habis dengan nakal ni. Cassie. Cepatlah sampai mana ni? Atas. Atau lagi? Sini. 12. Hah? Ni? Haa. Are you sure? Cikgu yes. Dah discuss sampai sini. 12B. Masya Allah. I'm talking alone just now. Ayah, Maxi sekarang memang problem lah. Lulah. Even link dengan handphone anak pun tak boleh ni.
可是刚刚也是休闲啊。谁？叫我错了。哎、欸，你认为谁可以帮你？你喊一个名字来帮你。喊一个名字，要男的、嗯、要女的？你喜欢？我喜欢，我喜欢的。等一下，我看一下有谁的。嗯。女的也可以，男的也可以。林博彦。哎呀，我问你，你问我。阿广头，你又去哪里？不要跟我讲，你又去推了。大哥啊，大姐啊，老太婆等着你们，不要听话哈、啊。哎，不要帮我 fill and match 哎，尽量拿到 A。我们还有这样多时间，现在慢慢学啦。什么 AM 来一本定？是啦，是啦。OK 啦，你那一本不用给你了啦。我的不重要吗 ？Mathematics 不重要吗？不给你了咯，是不是你？好像是你。你有 MM 没有工作？我跟你讲啊，没有 MM 没有工作啊。那个不是你 ，Cassie 来的。哦，是我 ，Cassie 来的哦。我拿错了。哎呀。Boy. Suka cita dimaklumkan bahawa tiada kes penularan di dalam negara yang dilaporkan pada hari ini. PKPB akan digantikan dengan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Pengecualian diberikan pada pelajar dan calon peperiksaan utama termasuk peperiksaan SPM. Mereka ini dibenarkan hadir ke sekolah dengan SOP yang ketat. Hari ini baru kita ada satu kes, iaitu hari yang bersejarah, iaitu satu kes dilaporkan. Dan kes sifar untuk penularan tempatan. Ada 5B lah sini. Ada. Baby, 3 orang saja hantar. Leceng you? Leceng you, are you there? 5B, 37 tak hantar. Hello, hello. What is the answer? Which one, teacher? Okay, you see the cell. Undergo mitosis. What is the number of chromosome? 46. No. See this diagram. 33. Huh? No. You see this diagram. Berapa chromosome ni? 6. 6. So if you undergo mitosis, how many chromosome at the end of mitosis? 12. Are you sure? 69. Huh? 69. Why? Now, Kaiser, what is the answer? What is molecule P? This is 69. Wah, Lily memang tak mau buat ke? Saya memang ingin nama you lah. Langsung tak buat ke? Eh, tak apa. Kamu jalan-jalan ya? Hey, kamu ni. Jadi, saya pun sudah left. Okay, lagi siapa Cinju ni lah. Saya memang kena minta jugalah Cinju weh. Emergency, tunjuk sikit. Orang lain lah ni, Ijungkang. Ijungkang saya belum. Saya ada sedikit problem. Okay, Ijungkang. Ijungkang tak tolong. Ijungkang, best student, cikgu. Okay. Next, Kaisi, the equipment used at the starting line. Macam pistol. What is it?
This one regarding to the runner. The runner. Runner tu yang nak running tu. Nancy, sorry. Aduh, kan. Tak apa, Kanzi. Cik Jintang? Yes. Cik Jintang? Yes, teacher, what? What? I thought Cik Jintang is girl. Tadi cikgu panggil. Ah, Sito. Yeah. Lelaki punya. Which question lag lah cikgu tadi? Ah, lag ke kampus lead? Lag lah cikgu. Cadison made a very big mistake because Cadison didn't answer section C. Cadison, if someone can meet Cadison lah, please ketukkan kepala dia 3 kali untuk cikgu. So you ada a few months study. Study ni, kita tak payah study yang gila babah sampai tak makan, tak minum, tak tidur. No need. Because you already have the gambaran for physics, topik apa. You know the formula, you know the definition, you just susun elok-elok. Buat betul I think ke dalam kertas mahjun, tampal dekat bilik tu hari-hari tengok. Hari-hari tengok one topic, 90 hari takkan tak boleh cover the whole thing kan. Chemistry ke, biology ke apa tu. So you tengok, supaya you boleh set your mind. Semua lain dah, aku pun tengok. Mana parlimen? Liu Kaiser, ni jen jen jauh mo. You yakin? Ha? Ni yang mic ni jangan kawa jangan wak. Parlimen ni mic lah. Ha? Ya, ni pun yang puan parlimen lah ha. Biar puan parlimen lah ha. Maka saya telah membuat keputusan untuk memohon kepada Tuan Yang Terutama untuk membubarkan. Dan ini adalah keputusan dan kedudukan terkini DUN di Sabah. Dan secara rasminya, SPR kata rakyat Sabah sudah memberikan mandat kepada GRS untuk merajui negeri mereka. Mesyuarat memutuskan tidak ada kuarantin 14 hari untuk mereka yang pulang dari Sabah. Terdapat 260 kes baru telah dilaporkan. 691 kes baru. Sabah terus mencatatkan jumlah kes tertinggi iaitu 927 kes. Walau ni mana? Aku tui zhe laptop han bu hao wan ne. Ni men ni mei you ge wo fan yin e. Dao ping dao fei ne. Hao le ma? Dan, you dan le ma? Men dong de hen man ne. Yo pa ni men bei second lesson paper 2 ni men zuo bu bu kuai ne. 2个半小时 ma yao. Zuo shou wu ni e. Yo ni men lang fei hen duo shi jian ne. You shi 3A. Li Junkang, 你第一次上 NMAX 啊，你不是 four significant figures， 你的零不前面不算的。哦，你们全部都已经出来了，你每次都这样子。没有嘛？有做嘛？你们有做嘛？没有做啊。没有做啦。 NMAX 你不要拿 A plus 的啦。要。唉。 Okay, bang. Janganlah conteng. Okay, sekejap. Biar yang lain. Biar. Okay, yang lain tolong bagi kerjasama. Jangan conteng ke situ. Tak apa lah ni, tak apa. Siapa yang conteng ah? Sebenarnya nama dia ada tau. Cikgu boleh tahu siapa conteng. Siap lah. Sekarang cikgu guna bahasa kasar sikit lah. Siapa conteng tak padam, cikgu tahu siapa conteng. Mana ni soalan? Kena pasti. Oi. Jangan sebut cikgu malas.
Lepas result SPM baru you cakap cikgu malas. Sebab sekarang you kena jaga mulut baik-baik, nanti cikgu doakan. Cikgu sendiri tak pernah you buat salah pun, cikgu hanya doakan baik, benda baik. Cikgu nak you semua jadi orang yang bagus. Janganlah, cikgu tengah tulis kamu pula conteng. Kadang-kadang you ada ilmu banyak tapi you terlalu sombong. Cikgu tak maulah lahirkan pelajar yang sombong, tak mau dengar kata. Kita kena hormat semua orang. Cikgu memang cikgulah. Cikgu takkan jadi kerja pekerjaan lain. Ini kerjaan cikgu sampai pencen. Jenis pun boleh ubah, global, local. Betul. Saya buat screenshot. Letak teks lah. Screenshot ini. Jawapan dalam bentuk teks. Jawapan dalam bentuk teks lah. Supaya rujukan kawan-kawan lain. Saya tukar. Siapa jawab ini ya? Kena listen ke? Kena screenshot ini. Yang pertama sekali kena ada. Ni tepi lah, kacau gambar ini. Saya nak conteng ni. Buang gambar sotong ini. Tengok balik nota lah. Sotong buang. Kacau lah. Jawab. Jangan usik soalan eh. Kamu conteng tak apa, soalan jangan. Saya tahu lah, saya sangat keai lah. Nah, kenapa gambar saya banyak sangat ni? Okey. Cikgu cantik macam cikgu. Semua muka saya. Dari sini saya tahu semua orang sakit ni. Sudah sakit ni. Terlalu stres. Okey, soalan mana boleh buat chat, boleh mesej cikgu mana yang telah siap tapi belum tanda, tunjuk kat cikgu. Buang gambar banyak sangat ni. Tolong buang. Sebelum kita berakhir kelas, saya tak mahu ada conteng-conteng. Sebab apa, ini akan jadi bahan rujukan anda, minta tolong. Kenapa ada gambar Wong William pula? Ni gambar Wong William buang. Ni sudah okey. Ini okay. Betul. Ini betul juga. Ni gambar kasi buang lah. Saya nak baca terkejut, pun tak nampak. Terkejut saya. Ni siapa? Tolong buang. Gambar buang lah. Buang. Ni mungkin arahan Cikgu Azwani ni. Gambar ni pun buang. Tak nampak tulisan. Ini lengcai lah tu. Kalau mau letak, letak tepi sini lah. Sini letak situ gambar. Besar sangat. 38个人罢了，38，剪掉我，38，哟，够力嘞，我放好了，来，我check，不相信我是吗？那这个啦，诶，没有啊，大叔问吗？你是否没有哦？Sorry哦，我放去那里啊，哦，sorry。 你讲我昨天是放错地方了，我现在 upload 给你。哈哈哈哈哈！啊，是这样，你这样你不能跟他一起过了，不然你，哎呀，应该跟你。 Jawab. Tengah-tengah hari nak tidur Suara semua mengantuk. Cikgu hari ni terkejut sebenarnya. Tu yang tak boleh nak fokus pun ni. Pintu kaca jatuh, kaca berderai depan pintu. Jadi sekarang ni kaca bertaburan di depan sana. So banyak cannot focus. Macam-macam. Siapa? Qing Xunjie.
5B. Junjet ke? Junjet bukan Junjet. 5B punya. I know 5B. Siapa nama? Lokaizer. Bukan lah. Qing Xunjie. Woi, nama kamu sebut dalam bahasa Cina betul-betul. Cuba kamu pronounce ikut spelling kamu. Nombor ni wak. Lokaizer. Ayah. Qing Xunjie. Liu Kaizi. Ha? Liu Kaizi. Jin Zunji. Zunji ya? Ya. Yalah, Zunji. Kamu sebut bukan main lagi berbelit-belit je. Tak dengar. Put in? In the universe. No conduction, no convection, teacher. Very good. Nasib baik you bukan depan cikgu ya. Kena tampar. Tambah air panas. Tambah air panas ke put in the hot water. Minum itu susu. Memang nak kena minum susu tu. Kena tampah. Tak tahu apa itu susu adikku. Ayuh. When open question like this, you can answer anything yang logic. Jangan you kata you letak kat universe lah. Nasib baik you bukan depan cikgu. Apa question lah? Heat capacity. Cikgu dah bayar tiket. Cikgu transformer. DM. Cikgu transformer. Ha? Apa dia? Tak ada bayar TM duit ke? Kurang ni merapu lah. Cikgu dah lah tak boleh fokus ni macam-macam dalam kepala ni. Kaca kat depan, anak kat dalam bilik air. Hati-hati. Even. Oh, ai. Leo. Oh, ai. Okay, so yang kedua berkaitan dengan target. Target sekolah. Jadi, In Jung Kang, target sekolah untuk A+. Fong Zi Ying 90, A+. Okay. Yang keempat. Terusnya Lau Lizan, Lau Zikuan, A+ target sekolah. Okay, Kedison, you tengok Kedison masa form 4 A- minus target SPM A. Boleh ke Kedison? Tak boleh. Hai. Kenapa tak boleh? Dan juga seterusnya Chin Chun Wei, okey. Chin Chun Wei markah 30 kan. So you boleh try lah dapat A+ ke A ke A- minus sasaran sekolah. Chin Chun Wei boleh ah. Okay, B+. Tinggi sebenarnya B+ ini. Li Zinai ada hari ni? Saya pun tak nampak lah. Ada yang mana ni? Brandon A lah. Ya, itu sekolah lah. Itu ikut dia punya peksa air tahun. Tak ada masalah sebenarnya. Okay, jadi seterusnya dia tengok. Joel, dari gagal target sekolah, you dapat B+. Brandon pun sama. You punya coursework. Coursework 28. Tinggi lah 28. Lagi berapa untuk dapat target 65, you kira sendirilah. Okay, ini kena ada strategi lah masing-masing. Dan paling rendah sekolah tetapkan untuk sains komputer adalah 55 C plus. Okay, Wong William ni pun tinggi lah. Daripada 10 pun mau 55. Ayuh, pengsan saya. Tapi tak apa. Cikgu harap semua orang dapat 100%. Okay? Tak kisahlah you dapat berapa pun grade sebenarnya. Bagi cikgu, kamu telah usaha dan juga kamu telah buat sehabis baik dengan pelbagai halangan lah. Sebab apa you terpaksa belajar sendiri. Masa ujian 2, cikgu dapat ni lah. Sekolah pun hentam saya lah. Masa ujian 2, you tengok berapa orang gagal? Ujian 2, 24 orang gagal. Oh, susah nak jawab lah cikgu. Pening cikgu nak jawab. Nampak warna merah ni. Merah. Okay, tak apa. Tapi saya rasa you akan nampak improvement nanti masa trial nanti. Harap semua bersedia. Jangan tidur lah Okay, jadi tak ada apa-apa. Jangan lupa you akan bercuti. Jangan jaga kesihatan. Okay, jaga penjarakan. Ingat kesihatan anda boleh menggugat SPM anda. Okey, jadi tolong elakkan bergerak ke kawasan-kawasan sebab kita sudah dikenali sebagai zon merah.
Kajang dan juga Semenih. Saya Semenih. Jadi kawasan-kawasan ini dah zon merah. Kita tak boleh bergerak. Kena berada di rumah. Jadi cikgu ambil kesempatan ini. Okey, cikgu minta maaf. Okey, jika seandainya ada sebarang kesilapan sepanjang Google Meet. Dan juga cikgu ucapkan tahniah kerana anda memang seorang pelajar yang bagus. Okey, masih lagi hadir ke dalam kelas. Dan juga anda masih lagi anda telah berjaya menyiapkan projek dan antara sekolah yang terawal bukan terawal, paling sekolah pertama yang menyiapkan projek. Jadi ada benda-benda yang cikgu bangga dengan anda lah. Dan cikgu harap kamu boleh konsisten, jangan terus tidur tau. Bila dah tidur, bangun, buat kerja balik, ulang kaji. Perempuan cikgu sebenarnya pada sains komputer, cikgu nak result anda baik. Okey, tak mahu lagi seperti ujian 2, separuh kelas gagal. Ayuh, kalau separuh kelas gagal, cikgu peninglah nak jawab. Sedangkan Google Classroom, latihan diberi memang banyak. Sangat banyak dan cikgu rasa anda hanya perlukan tumpuan. Extra kelas tak adalah. Ayuh, extra kelas lagi ya. Saya sendiri ingin bercuti untuk bersama anak saya dengan keluarga pula. Okey, untuk extra kelas mungkin tidak ada sebab apa, cikgu lebih kepada tumpuan pada dekatan 4 kerana mereka sedang buat projek. Okey, walaupun untuk pelajar yang akan menyambut Christmas, okey. Cikgu ucapkan okey, selamat menyambut. Okey. Jadi jaga penjarakan semua, rumah terbuka tak adalah. Jadi tak ada apa-apa, cikgu rasa cikgu berhenti setakat ini. Terima kasih semua, selamat bercuti. Jumpa lagi tahun depan. Bye bye. Okey, sama-sama. Terima kasih cikgu. Bye. Terima kasih. Terima kasih. Okey, sama-sama. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Saya berdiri di hadapan saudara dan saudari sekalian pada pagi ini untuk membuat beberapa penjelasan agar Seri Paduka Baginda mengeluarkan proklamasi darurat menurut perkara 150 dalam kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan. Fenomena kes harian 4 digit bagi COVID-19 direkodkan setiap hari. Kes baru yang dilaporkan hari ini ialah 2,764 kes dan akan melonjak kepada 8,000 kes sehari pada minggu keempat bulan Mei. Negara kita telah melaporkan kes harian sebanyak 2,985 kes. Dan untuk itu, kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan. Ya, seorang tunjuk contoh, siapa tu? Joel. Orang lain lah, Joel banyak masalah sistem dia. Ya. Orang yang lain lah, kena tendang. Wong William, wah Wong William masuk ah. Wah, saya rindu dengan you ah Wong William. Wong William ni parking kot. Senyap je. Ni Wong William please. Saya memang lama lah. Cikgu rindu lah dengan suara kamu. Ah, you sihat ah? Kenapa masuk kelas? Yeah. Sebelum-sebelum ni kenapa Wong William tak boleh masuk? Penat? Malas sikit lah. Frontliner. Okay, tak apa Wong William. Sudah siap belum? Belum. Okay, boleh Joel. Boleh masuk. You duduk Eco Hill kan? Bandar baru kan? Anda baru wifi teruk. Ya ke? You orang kaya je duduk sana. Ni apa ni? Handphone. Okay, tunjuk you punya Google Drive. Aduh, pening lah you ni, macam-macam cara lah. Apa masalah laptop kamu eh? Tak tahu. You punya bergema eh. Memang kat hill sungguh. You pergi Broga, Bukit Broga. Tempat tengok tinggi. Eh, Johnny. Junzi.
5B punya Yunzi. Yunzi 5B. Senim what? Senim. Ha? Kaizi. Lempang ni kan? Ah, Jin Zunji. Jin Zunji. Okay, Jin Zunji, thank you so much. Respond very very fast ah, good. So, thank you. Chang Yong ah? Yes. Siapa yang jawab tadi? Chang Yong ah? Bukan. Saya. Siapa? Chang Yong? Ana Fujira. Just now siapa jawab? Junji. Junji. Joel. Joel? Siapa jawab tadi? Joel? Cikgu nak tanda ni siapa? Saya lagi. Oh, kamu lagi. Cunggu. Junji. Bukan, itu Junji. Bibi. Ya. Nombor lima. Junji lah. 15. Honju. 11. Joel. Joel, tak answer my question. Joel. Korang ni main-main eh. 我知道你们无比是一点半在上的，你不要把我退出啊，等一下我再 check something 所以退出了嘞啊，别的，你们都可以 anytime OK 本节目等一下，师徒还在啊，问君能有几多愁，世上只有韩广仇，哇。好词好句，有没有问题？要问？来啊、那个谁啊？可以不要做功课吗？不可以，我都讲过要给功课，不可以。阳光彩虹小白马，一呀一滴答。Okay, the monomers of copper to carbonate. Let me check. Sometimes the answer is wrong.Question number 14. 哎呦，这题我看到都闪掉。我呢，我也是那么就呢，不够不 tax。谁得了了解者？我可以的，打我可以。Cua Lili ada? Cua Lili, soalan tiga. Ni apa ni? Sotong goreng, sotong panggang tak ada? Sekejap tengok satu round lagi, siapa lagi belum? Eh, soalan dua ni tolong buang. Sotong sambal ni, tak nampak jawapan lah. Soalan dua. Ayuh, ni kenapa besar sangat? Main-main eh? Ni sudah mati ke apa ni? Hari terakhir sesi persekolahan bagi pelajar tingkatan 5 yang bakal menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM hari ini meninggalkan kenangan buat sebahagian pelajar. Satu lagi norma baru kita akibat pelaksanaan PKP adalah PDPR. Bersedia tapi wujud perasaan gementar. Itu luahan calon peperiksaan sijil pelajaran Malaysia. Okay, Brandon. Brandon?
Oh, hi teacher, hi. Hi, Cik Brandon, eh? You pergi mana? No, I just want to get lunch. Which question, teacher? Aboi, lunch lah. Cikgu pun belum lunch tau. Baru ambil saja, cikgu. Tadi pun tak boleh, cikgu pun belum sentuh lunch lagi. Mak saya marah saya, cikgu. Kenapa? Mak marah kenapa? Mau makan mah, cikgu. Time makan, kena makan. Ya. Kalau kelas, cikgu pun tak boleh makan. No, saya memang di sini mah. Saya pergi ambil saja, nak makan di komputer. Boleh juga kamu makan, eh. Cikgu kena tengok ni. Okay. So, Brandon jawab. Which question, cikgu? Kelas saja. Ini adalah soalan pertama yang cikgu tanya. Kamu tanya cikgu balik. Kua Enyuan tak pernah jawab bila dipanggil. Kua Enyuan. Tengkaming. TNG. Tengkaming. Tan Jin Yen. Akhirnya Tan Jin Yen, you wake up, ah. After sleep for how many weeks? Huh? I'm waiting yesterday. When you want to leave my class? You didn't leave until 2 o'clock, 2:30, almost 3. Jawablah. Ayo, 36 ke weh, tolong eh. Ni jangan semua进来. Covid. Tu jangan dekat jari Covid bau pipi lah. Ha? Dekat jari you Covid meh? You Covid tu ni jauh tu bukan dekat jari lo. Ni song xu shuai bu luo liao lo. 因为我点名了咯，好，等下我就是报上去，你们。 没有，那他那，especially那个杨永亮哦。他们给你查他的号码，我很难查，我懒得查他的那个EDM。等一下，PM me是杨永亮的personal phone number。你们不要查他的号码，等等我call他，不要你。哎，我不要这个号，house phone来的。 我要他的那个什么，iPhone呢？Alison，OK，01233333，哦，这样这样说，OK，好了。哎，你们的check可以cancel的，玩什么你们？我还要 afternoon class extra class 可以吗？我已经头晕到这样子了，我真的痛了，真的。 Langsung tak ada hantar dan langsung juga kedatangan pun kurang memuaskan juga kelas ini. Jo hari ini hantar je. Baru nak sebut Jo 3. Latihan 1 bermula PKP ni, 1 November. Bulan November punya cerita ni. Ko Honju, kelas pun tak masuk, latihan tak buat, Kua En Yuan. Eh, kalau you tak buat, nanti you akan lupa Lau, Kai Zi, sudah mula tak buat. Latihan satu saja buat, kemudian tak hantar. Lu Jia Chang pun langsung tak buat, langsung. Pohonju, siapa? Fong, William. Saya tahu mesti ada 4 orang yang memang wajib tak hadir. Apa belum lagi? Sekolah Syah Nurul lah, kan? Haa. Oh, dia tukar-tukar gitu, eh? Budak tak ramai kan, Syah? Okey, ni dah jawab. Dah jawab. Macam tak habis lagi ni. Ni tak habis jawab. Kenapa? Hai, macam mana buat tengok jawapan? Jol. Ni apa ni? Ni apa benda bulan-bulan? Oh, ini couple ada tak orang ni? Tak habis lagi jawapan ni. Cikgu pun conteng tak? Ni dah siap. Senang.
siapa ni ke Edison ni? Edison, nak tengok jawapan ni. Kerepi. Okey. Potong lagi. Gambar saya tak ada kali ni. Nanti susah nak buang ni. Tolong, tolong. Sebab kita nak rekod. Ramai amoy belakang ni lah, Kedison. Nah, ini tak ada jawapan lagi ni. Soalan 6. Cik Keel, Lam Jitong. Ni siapa punya muka hodoh ni? Seterusnya, soalan 4. Oh, ni couple lah. Seterusnya, soalan 6. Okay, betul ini. Ni siapa yang jawab sebenarnya ni? Okay, seterusnya. Siapa seorang lagi ni? Tolong buang gambar-gambar yang tak berkaitan ni. Kena letak primary key. Primary key ada dua cara nak letak ya. Satu di atas sini, satu lagi di bawah sekali sebelum tutup yang ini. 14. Nak cengim lagi. Maksudnya salah lah, tak boleh ya. Kemudian B, justifikasi bagi penerangan jawapan tersebut. Selain pada A, catat oleh. Okey, betul, bagus. Seterusnya soalan. Tapi itu gambar buang. Kat sini ada tiga jawapan sebenarnya. Tepi gambar itu. Saya nak tulis ni. Gambar ni kacau lah. Samsung ke Samsung ke, saya tak pedulilah tepi. Semua selamat, jaga diri masing-masing kerana Selangor semakin tinggi ya, makin naik. Covid dia dan sebagainya. Jadi tolong jaga kesihatan. Saya tak mahu nanti berlaku isu bila you nak SPM saja, sudah tak boleh. Okay, you kena repeat balik. Apabila anda repeat, you kena ambil semua balik soalan. Dan sains komputer untuk projek tak ada. Projek kekal lah. In case kalau you tak dapat hadir lah, sebab kita tak tahu kan apa-apa boleh berlaku. Okay, jadi cikgu tak ada apa-apa. Oh, ni ada apa-apa? Tak ada. Pak Hairi, sesi bengkel hari ni. Okay, jadi semua boleh beredar lah. Take rest sebab you ada kelas lain. Terima kasih semua. Oh, baik semua. Ni kenapa tak keluar lagi ni? Cikgu nak keluar dah ni. Cikgu, keluar rumah pergi raya. Tak boleh. Raya tertutup. Covid. Baik ya. Covid tak boleh buka. Tak boleh orang datang rumah. Covid. Hari ini seramai 401,105 pelajar di seluruh negara mula menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2020. Pada hari pertama peperiksaan hari ini, calon akan menjawab subjek Bahasa Melayu kertas 1 dan 2 masing-masing bermula jam 8 pagi dan 2 petang. Soalan peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2020 didakwa bocor. Let the kids focus on the exam. Keputusan peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2020 diumumkan pada 10 Jun 2021, iaitu Khamis depan seawal jam 10 pagi. SPM 2020 dilaksanakan dalam situasi yang cukup berbeza. Belum pernah berlaku dalam sejarah. Kita adakan peperiksaan dalam situasi pandemik yang cukup besar. Ini adalah grade purata nasional untuk SPM 2020. Data ini menunjukkan bahawa pencapaian calon adalah lebih tinggi pada tahun 2020 berbanding dengan 2019. Pencapaian tahun 2020 adalah pencapaian terbaik dalam tempoh 5 tahun. Dan bagi tahun 2020 ianya meningkat 1.96% pada 88.68%. Untuk anak-anak kita, calon SPM 2020, SPM Promax 2020, apa sahaja keputusan yang anak-anak dapat pada hari ini, ingatlah,
generasi anak-anak adalah generasi yang hebat. Belum pernah ada mana-mana kohort SPM yang melalui dugaan, cabaran dan juga rintangan seperti mana anak-anak calon SPM 2020. Tabik hormat Pak Cik untuk anak-anak sekalian.喂，几点了哦？那个谁啊？杰森是啊，他中盘不到额。哎呀，一定是啦，总大老板做什么微商，一直在那边叫我们买他的东西，是不是？哎呦，哎，去call他一下，他到底几点才来哦？他要不要来了？喂，杰森，你跟大老板不到了没有？ 文杰啊，我现在刚刚做完生意吧，几万块的生意耶，现在 on the way， 你再给我多5分钟，我就到了啊。 我到了啊！哦，我们要结婚了，对呀，做完是吧？不好意思，你先不好意思，最迟请吃吧。说请吃。你喜欢你买的账号？这是新的，借我邮报。哦。求新年快乐。你周围商品了吗？周围商从来不骗钱。啊，你送你了。不是啦，我自己赚钱啊，买的。懂。月入过亿。 老师先给麦青听一首啦，麦青听一首，就是因为我们是在冬末啊，今年其实2020年过得很快，而且也有一点沮丧，对吗？啊，我们也万万没有想到嘛，啊，今年会遇到这个疫情，而且是蛮严重的，所以不管怎么样啊，我们要有一种心态，严冬来了又怎么样？ 对对，严冬过后还是有春天的到来，所以老师先送上这一首歌，给大家，啊，希望这个师徒喜欢。其实听过了的，但是我觉得很有意思。你们看他的歌词哦，看他歌词，其实就是鼓励大家，也鼓励我自己。 对吗？我们这次的疫情就好像我们来到了那个严冬。
好，至今连考前后抽不前通道。真情像草原广阔，层层风雨不能阻隔。
another. There's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. What if